guys, hari ni kita akan main Among Us dengan Mi Arif Ali. Hari tu kita menang sekejap je. Tapi kali ni kita tengok. Kalau kita akan menang. Ataupun kita akan kalah lagi. Okay, kita tengok. Okay, baiklah kita akan pergi dekat setengah tu. Kita betulkan wire elektrik. Okay. Oh, ada dekat sini. Ada mesin. Ah, siapa macam buat meeting ni? Biasanya bukan disyaki kot. Tapi ada siapa mati? Tak ada siapa mati. Jadi dia tak tuduh sebarangan. Okay. It's M9. Rasanya kita boleh dapat kemenangan hebat kalau semua bekerja sama. Kau aku weh. Weh. Ada tinggal MM9. Ah, tidak, tai. Lepas ni aku nak meeting lagi sekali. Yamiya, Yamiya, follow, follow, follow. Okay, kita cakap MM9. Tipu, tipu. Ini ni banyak trik lah. Tapi saya harap awak boleh menang yang Layla Osman. Apa lah. Eh, Yamiya tak buat lagi. Kita tengok dekat komputer segitu betul. Follow, follow, follow. Ya, please follow me, please follow me. Ya, me, ya, me. Ya, me, ay. Hey, hey. Mana Yamiya? Hei, tu ke mana ni? Kat mana, kat mana? Maybe, okay, maybe. Pergi ni lah. Balcony, balcony. Eh, kat sini je, kat sini je.